Berlaku jam 6.30 petang itu. Seorang daripada jemaah Masjid Al-Imam Ash-Syafi'i yang dihubungi TV3 memaklumkan dia sempat melakukan azan kerana terlalu panik dan berada dalam ketakutan selepas melihat kubah utama itu runtuh. Malah beberapa bahagian lumbung masjid berkenaan turut diterbangkan angin kencang. Jelasnya ketika kejadian, jemaah sedang bersiap sedia untuk solat maghrib. Kejadian juga menyebabkan masjid itu membatalkan solat tarawih malam tadi atas faktor keselamatan. Kerugian dianggarkan melebihi RM50,000. Dalam hari itu, ribut turut melanda beberapa kawasan di sekitar ibu negara yang turut mengakibatkan pokok tumbang lalu menghempap kenderaan. Jabatan Bomba dan Penyelamat dalam satu kenyataan memaklumkan antara kawasan terjejas teruk adalah Taman Rama-Rama Cenderasari, Jalan Perkasa, Taman Lalu, Pondok Polis Permaisuri serta Pangsapuri Indah Mas.